dan saudari rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Alhamdulillah. Didahulukan semuanya dengan mengangkat setinggi-tinggi pujian dan rasa kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana atas izin dan limpah perkenannya jua sekali lagi laporan program transformasi negara atau NTP dapat diadakan. <tik> Tidak seperti tahun-tahun yang lalu, sebanyak lima pembentangan laporan ini telah diadakan bertempat di Auditorium Angkas Sapuri. Akan tetapi malam ini saya memilih untuk membentangkannya yeah. di Dewan Agung Tuanku Chancellor UITM Shah Alam. Kerana apa? Kerana tidak saya sampaikan kepada kelompok yang lebih menyeluruh yang bukan saja terdiri daripada jemaah menteri, anggota pentad beran, serta pegawai tinggi kerajaan. Sebaliknya, saya maukan agar dijemput bersama-sama ke majlis ini untuk turut hadir adalah antaranya pemimpin-pemimpin daripada kesemua 13 parti komponen barisan nasional, ahli-ahli korporat, GLC dan swasta, serta pelbagai lapisan rakyat. Sesungguhnya pun, apa yang akan saya sampaikan dan utarakan malam ini adalah hal ehwal yang berkait langsung dengan kepentingan semua pihak sebagai stakeholders of the nation. Dari itu, sebelum saya mulakan ucapan ini, untuk membangkitkan sedikit semangat bak lirik lagu yang telah dinyanyikan tadi. Selamatlah Malaysia Jaya, negaraku yang ku cintai, seumurnya maha perkasa, kedaulatan Ibu Pertiwi. Saudara dan saudari, lantaran itu, bolehkah kita mendengar sorakan suara daripada para wakil NGO, pemimpin sukarelawan, pelbagai lapisan masyarakat, serta sekali lagi, suara dan sorakan semangat daripada para mahasiswa dan mahasiswa. Yang turut hadir kerana saudara saudarilah anak-anak Malaysia dan pewaris masa depan Malaysia generasi TN50. Sesungguhnya, Saudara dan saudari, apa yang saya dan pihak kerajaan buat adalah untuk kepentingan seluruh rakyat. Tidak kira kaum, keturunan ataupun bangsa. Jadi kita tidak mahu gaduh-gaduh. Kita nak semua berbaik-baik. Tolong menolong antara satu sama lain Agar negara kita aman dan makmur Ni depan saya ini nampaknya Saudara Mat Over pun hadir Dan saudara David Teo pun ada Mana dia? Duduk sama-sama lagi. Macam inilah kita hendak. Kerajaan nak, nak melihat rakyat Malaysia bersatu padu. Seia sekata barulah Malaysia akan berjaya. Rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian, Sesungguhnya ketika mana saya mengambil alih tampuk kepimpinan negara pada tahun 2009 barangkali semua masih ingat bahawa dunia pada masa itu sedang melalui detik-detik kemuncak krisis ekonomi dan kewangan global atau global economic and financial crisis yang secara langsung telah memberi kesan kepada ekonomi kita. Sehingga kan Malaysia tidak ketinggalan. Antara negara diancam terjerumus dalam kancah kegawatan berlarutan. Ekspor yang rendah, para pekerja hilang punca pendapatan dan kemerosotan permintaan domestik. Hatta keyakinan para pelabur menjunam dan hampir hilang. Malah kesuraman iklim ekonomi pada waktu tersebut menjadi bahan dan peluru kepada pelbagai pihak dalam menghentam dan menghasut rakyat tentang kemampuan keupayaan maupun kewibawaan kerajaan untuk berdepan dengan cabaran yang amat getir itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah berkat usaha gigih yang terancang kecekalan pentadbiran kerajaan yang cekap sistematik pelaksanaan dan penyampaian perkhidmatan efisien terhadap dasar-dasar fiskal serta monetary yang relevan lagi jitu tahun demi tahun kita telah mampu menungkah segala rintangan tersebut makanya kalau selama ini ada orang sangsi akan kemampuan kerajaan untuk menangani pelbagai kemelut yang melanda. Bahkan tidak henti-henti menuduh kerajaan ini sebagai a failed state atas sebuah negara gagal. Waimah sampai ke tahap menyebarkan ramalan palsu kepada rakyat. Kononnya, Malaysia akan tersungkur muflis dan bankrupt. Akan tetapi, saudara dan saudari sekalian, rakyat Malaysia yang dikasih, dengan kehendak Tuhan yang maha kuasa, terbukti, terbukti langkah-langkah berani yang telah diambil sejak lebih 8 tahun kebelakangan ini, berjaya mencetus momentum demi momentum yang meletakkan kita terus teguh berada pada landasan ekonomi yang sehat dan betul. Karena itulah, walau mana-mana pihak berkata begitu atau berkata begini, saya selaku Perdana Menteri, mewakili kerajaan dan anggota pentadbiran, mengambil sikap gentleman dan anak jantan berani membentangkan laporan prestasi transformasi negara semenjak tahun 2010 lagi. Malah sebetulnya pun jika ditinjau, mana ada kerajaan lain di dunia ini yang sebegini telus dan mempunyai disiplin of action demi melaksanakan janji-janji mendahulukan kepentingan rakyat dan bukanlah sekadar omong-omong kosong semata-mata. Ini ternyata Melalui laporan-laporan yang telah saya sampaikan selama lima tahun berturut-turut sebelum ini, sebagaimana yang telah diseliakan, dirumuskan, dilaporkan secara jelas oleh pihak pemandu selaku sekretariat kepada program transformasi negara. Apa yang paling mustahak seperti saban kali saya ulang, segala fakta, angka maupun Ratusan kejayaan dilaporkan bukannya retorik ataupun retorik. Rekaan ataupun bab kata orang kerajaan hanya syok sendiri. Namun dengan tegas ingin saya nyatakan bahawa semuanya fakta dan maklumat ini telah diaudit dan diabsah oleh pihak antarabangsa yang berkecuali lagi berwibawa. Berhubung ini, jika kita lihat di paparan skrin, pencapa pencapaian dalam pertumbuhan ekonomi diukur melalui keluaran dalam negara kasar atau KDNK sejak tahun 2010 menunjukkan purata adalah pada 5.1%. Bahkan angka ini untuk makluman semua adalah dua kali ganda daripada purata pertumbuhan ekonomi dunia. Berkait ini juga rakyat Malaysia ini kasih sekalian tahun 2016 sekalipun sebagai tahun yang amat mencabar komitmen kerajaan terhadap program transformasi negara telah memungkinkan asas atau fundamental ekonomi negara terus berdiri teguh. Buktinya, Malaysia menjadi antara negara terawal yang menerima manfaat daripada pemulihan ekonomi dunia. Pucuk pangkalnya, saudara dan saudari sekalian, rakyat Malaysia, this government has taken many bold actions, even tough decisions. To achieve Malaysia's goal of becoming a high in income advanced economy, the measures taken include removal of fuel subsidies, reducing dependency on oil revenue, rationalizing subsidies, and the introduction of GST are now delivering huge dividends to the people and the country. itu, saudara and saudari. Walau apapun yang dak diperkata ni Tomah. Biar apapun yang difitnah oleh segelintir pihak tertentu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mutakhir hasilnya ekonomi kita telah berkembang pada kadar yang di luar jangka kerajaan maupun bank dunia iaitu pada 5.6% untuk suku pertama tahun 2017. Rakyat Malaysia yang dikasih sekalian. Kerana itulah saya bagi pihak kerajaan dengan rasa berbesar hati mengajak kita semua melahirkan rasa syukur bahawa Malaysia terus dilimpah rahmat kestabilan dan trajektori pertumbuhan ekonomi yang kekal positif. Saudara dan saudari, justru pada malam ini kita akan dapat lihat dengan jelas bagaimana usaha-usaha kerajaan telah meletakkan fundamental ekonomi negara di atas landasan yang utuh dan mampan dan hasil masuknya telah secara langsung membawa manfaat besar pada seperti yang dikecapi oleh rakyat dan negara pada hari ini. Antaranya usaha kerajaan yang konsisten dalam membela rakyat telah berjaya menurunkan kadar kemiskinan daripada 3.8% pada tahun 2009 kepada 0.6% pada tahun 2014. Dan statistik terkini akan dikeluarkan pada bulan September ini di mana kadar kemiskinan dijangka akan mengecil lagi. Sementara kemiskinan tegar sebenarnya telah hampir disifarkan kesemuanya. Kedua, kerajaan ini telah berjaya mengurangkan kebergantungan negara kepada hasil minyak daripada 41% pada tahun 2009 kepada 14.7% pada tahun 2016 dengan mempelbagaikan sektor ekonomi sebagai sumber pendapatan negara. Saudara dan saudari ketiga kita berasa amat bersyukur kerana sasaran 3.3 juta peluang pekerjaan baru menjelang tahun 2020 setakat ini telah pun mencapai 69% di mana sebanyak 2.26 juta pekerjaan baru telah diwujudkan ini satu lagi bukti usaha kita membuahkan hasil dan berada di landasan yang tepat keempat menurut bank dunia yang menggunakan pakai kaedah atlas mendefinisikan pendapatan negara kasar per kapita atau PNK per kapita bagi negara maju pada tahun 2010 adalah pada nilai 12275 dolar amerika sedangkan berbanding pada masa itu Malaysia hanya berada pada tahap 8230 dolar Amerika yakni jurangnya pada tahap 33%. Dalam kata mudah waktu itu negara kita masih bergelut dalam keadaan apa yang disifatkan sebagai middle income trap. Lantas ingin dilaporkan terkini dalam tempoh enam tahun anggaran sasaran bagi PNK per kapita 2016 untuk negara maju adalah pada nilai 12272 dolar Amerika. Maksudnya pelaksanaan NTP oleh kerajaan sebenarnya ada satu usaha penting untuk membantu meningkatkan pendapatan dan kuasa beli rakyat yang sewajarnya. Setakat ini fakta menunjukkan kita telah mencapai 10 ribu 10 dolar Amerika. Ia ini jurang telah berjaya dirapatkan daripada 33% pada tahun 2010 pada kini hanya 18%. Selanjutnya, rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian, kita bersyukur kerana Malaysia telah diiktiraf oleh firma antarabangsa iaitu BAV Consulting and Wharton School dari Amerika Syarikat bahawa kita adalah negara yang terbaik untuk para pelabur bagi tahun 2017. Bahkan baru saja minggu lepas majalah Forbes meletakkan Malaysia kedudukan paling atas di kalangan semua negara Asia untuk pelaburan asing. Seterusnya lagi dari sudut fiskal negara, kerajaan telah berjaya mengurangkan lebih separuh defisit fiskal daripada 6.7% pada tahun 2009 kepada 3.1% pada tahun 2016. Saudara dan saudari, Bercakap tentang aspek GST pula. Hakikatnya jika sebelum tahun 2015, 41% daripada pendapatan negara datangnya dari hasil minyak. Namun akibat daripada kesuraman ekonomi global dan penurunan mendadak harga minyak mentah dunia yang begitu ketara sekali, menyebabkan hasil kerajaan telah berkurangan dengan amat signifikan. Syukur alhamdulillah. Setiap yang saya sebutkan tadi dengan iltizam yang tidak kunjung jemu atau strong and unwavering political will demi kestabilan ekonomi dan kemakmuran negara dan rakyat, kerajaan kekal dengan pendirian melaksanakan GST. Dengan sebab keputusan itulah Kerajaan telah berupaya menampung kekurangan daripada hasil minyak melalui perolehan hasil kutipan GST sebanyak 42 bilion ringgit pada tahun 2016. Merujuk perkara ini, bagaimanakah mungkin ada pihak di luar sana yang bercakap merepek dan mengarut dengan Menipu rakyat kononnya kalau mereka menjadi kerajaan GST nak di zero rated atau dihapuskan Lalu saya nak bertanya Kalau begitulah sifir pembangkang Daripada hasil sumber manakah Yang mereka nak dapatkan 42 bilion ringgit itu Kata orang Talk is cheap Semua orang boleh berkata apa saja Menjanjikan itu dan ini Artinya, seandainya kerajaan ini tidak cekal dan tabah, mana mungkin kita dapat menampung perbelanjaan operasi dan pembangunan negara. Malah, macam mana tujuh juta rakyat nak menerima bantuan BRIM? Kad diskaun siswa satu Malaysia. Tak mungkin. peruntukan untuk 35 kampus UiTM di seluruh negara. Berangkali subsidi dan bantuan perubatan untuk rakyat terpaksa ditarik. Ramai orang juga akan hilang pekerjaan. Begitulah pula kos pendidikan anak-anak kita di sekolah, di universiti akan turut meningkat dan harus ditampung secara langsung oleh para ibu bapa. Itulah yang akan terjadi sekiranya kerajaan tidak mengambil langkah dan keputusan fiskal yang tepat lagi bertanggungjawab. Oleh itu, ternyata perancangan pembangkang-pembangkang tidak realistik dan tidak berpijak di bumi nyata lagi memesongkan rakyat. Sedangkan negara India umpamanya Sebagai antara kuasa ekonomi terbesar dunia pun dengan pertumbuhan purata ekonomi sekitar 7% memutuskan untuk melaksanakan empat peringkat kadar GST di mana kadar tertingginya adalah 28%. Malah negara-negara Teluk pun GCC akan turut mengikut jejak bagi melaksanakan sistem cukai GST. Kesimpulannya, langkah pragmatik kerajaan dalam melaksanakan GST adalah tepat pada masa dan wajar dan telah terselah buktinya. Saudara dan saudari, sekali lagi pada malam ini, saya dengan sukacitanya ingin melaporkan dari segi pencapaian keseluruhan tujuh bidang keberhasilan utama negara atau NKRA telah merekodkan pencapaian purata KPI sebanyak 101% bagi bidang ekonomi utama negara atau NKEA pula kita telah berjaya mencatatkan pencapaian purata KPI sebanyak 110%. Semestinya lagi, NKRA dan NKA ini tidak akan tercapai tanpa inisiatif pembaharuan strategik atau SRI sebagai pemangkin yang mampu mencatat purata KPI sebanyak 100%. Rakyat Malaysia yang kasih sekalian. Pada sisi yang lain, Malaysia yang kita cintai ini telah 60 tahun merdeka. Diam tak diam kita telah dari mulanya bertatih kini sedang berjalan jauh sehingga sampai ke tahap ini. Kita akan terus berjalan. Kita akan terus mengorak langkah setapak demi setapak. Merancang strategi tersusun untuk bergerak menuju visi 30 tahun berikutnya. Lantas pada malam ini saya ingin memulakan laporan pencapaian NTP dengan berfokus kepada ehwal yang menjadi bualan dan dekat di hati saya. Pihak kerajaan ya ini projek-projek infrastruktur ataupun infra rakyat yang sedang giat dilaksanakan. Apa yang penting pada hemat saya, semua projek ini menyentuh dan sampai pada semua gulungan rakyat tidak kira di bandar, di ceruk kampung, kawasan pedalaman, hatta di ulu tembeling jerantut Pahang dan lacau Sarawak pun jalannya kita bina. Sudah terang lagi bersuluh bagi penduduk bandar khususnya di Lembah Kelang pelaksanaan projek LRT extension telah pun kita laksanakan. Manakala yang ditunggu-tunggu pula yakni high speed rail yang menghubungkan Kuala Lumpur dan Singapura dalam tempoh hanya 90 minit bakal menjadi kenyataan. Pada sudut lain, saudara dan saudari sekalian, kerajaan sentiasa menekankan aspek kualiti dan kesejahteraan hidup rakyat. Contohnya menerusi inisiatif River of Life dan projek Taman Tugu. Kedua-dua inisiatif ini akan menyaksikan Kuala Lumpur bertukar wajah menjadi sebuah bandar yang lebih vibrant dan lebih livable. Malah kita akan melihat lebih banyak aktiviti riadah menusi ruang-ruang awam seperti kegiatan sokan, kebudayaan, kesenian dan kemasyarakatan kelak menjadi realiti. Menyengah ke pesisir pantai timur pula, rakyat akan menikmati konektiviti terbaru seperti pembinaan East Coast Railing atau ECRL menghubungkan penggalan kubur Kelantan ke Pelabuhan Kelang yang akan memberi limpahan ekonomi sepanjang laluannya. Rakyat Malaysia ini kasih sekalian. Kepada orang Sabah dan Sarawak pula, apatah lagi selepas diberi mandat yang besar dalam pilihan raya negeri Sarawak pada tahun lalu, kerajaan tatap mengutakan janji melalui pembinaan lebuh raya Pen Borneo dari Teluk Melano ke Lawas di Sarawak membawa ke Sabah dari Sindumin ke Tawau yang keseluruhannya sepanjang 2,325 km dengan kos hampir 30 bilion ringgit. Keseluruhan 11 pakej kerja di Sarawak telah dilancarkan dan 5 daripada 35 pakej di Sabah pula telah mula dijalankan. Merujuk kepada MRT fasa pertama yang telah mula beroperasi pada 16 Disember 2016 lalu. Uniknya projek ini kerana ia berjaya disiapkan lebih awal daripada jadual yang ditetapkan dengan pelaksanaan below budget. Ia ini yang mustahak tidak menjejaskan kualiti. Pada hemat saya, kerajaan kejayaan ini sungguh menakjubkan sebab ianya lebih menghasilkan satu yang disebutkan sebagai big fast result dengan memberi impak positif kepada kehidupan seharian penduduk khususnya di Lembah Kelang. Insya-Allah fasa 2 MRT yang seterusnya ini akan memulakan operasinya pada bulan Julai tahun ini akan melengkapkan jajaran Sungai Buloh Kajang sepanjang 51 km. Sebenarnya pembangunan luar bandar terus menjadi keutamaan selama ini pada kerajaan. Melalui NKRA mempertingkatkan pembangunan luar bandar dari tahun 2010 hingga 2016 kita telah membina dan menaik taraf 642 km jalan raya luar bandar. Jika kita ingin bayangkan jauhnya jarak jalan raya ini adalah hampir bersamaan jaraknya dari Kuala Lumpur ke Riyadh Arab Saudi, yakni 6347 km. Secara kebetulannya saya tiba pagi tadi dari Riyadh selain daripada jalan raya di bawah NKRA ini juga kerajaan telah menyediakan akses bekalan air bersih kepada lebih 350,000 buah rumah bukan setakat itu saja dalam masa yang sama lebih 153,000 buah rumah di kawasan luar bandar telah disambungkan dengan khidmat bekalan elektrik Seterusnya, kerajaan turut membina dan membaik pulih hampir 100,000 buah rumah untuk gulungan miskin luar bandar dari tahun 2010 hingga 2016. Jelas sekali, saudara dan saudari, apa yang ingin saya nyatakan di sini, secara keseluruhannya setakat 2016 saja, kesemua inisiatif ini telah membantu meningkatkan kualiti dan kesejahteraan hidup 6.2 juta rakyat Malaysia di luar bandar sekaligus membolehkan mereka untuk turut serta dalam arus perdana pembangunan negara. Rakyat Malaysia ini sekalian bercakap dari soal kemanusiaan dan kerajaan mendahulukan kepentingan dan kebajikan rakyat adalah satu cerita benar yang menyentuh hati saya dan ramai kerana ia telah menjadi viral walaupun kisah itu berlaku pada tahun 2013 kisah ini berkaitan dengan apa yang telah dialami oleh encik Razali Tompang dan bapanya dari Melaka kisah ini amat menyentuh hati saya secara peribadi kerana encik Razali Tompang melalui ceritanya di media sosial, melahirkan syukur dan terharu sebab terkejut apabila bil perubatan rawatan kanser bapanya yang tercatat berjumlah rm ringgit di Hospital Kuala Lumpur. Namun, keadaan beliau yang amat susah pada ketika itu kerana ada dalam poket beliau pada masa itu hanya seratus ringgit saja yang cukup-cukup bagi belanja makan, duit minyak dan tol untuk mereka pulang ke Melaka. Bayangkan macam mana nak bayar bil sebelas ribu ringgit itu. Kemudian beliau berasa amat terharu apabila diberitahu oleh pihak hospital Kuala Lumpur milik kerajaan di kaunter pembayaran bahawa beliau hanya perlu membayar RM31.80 sahaja. Kerana jumlah lain atas bil itu ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan. Apa yang menarik untuk semua orang tahu kisah ini? di Malaysia semua warga negara layak untuk menerima bantuan khidmat kesehatan. Jadi saya jemput saudara Razali untuk bersama-sama dalam majlis ini. Sebenarnya beliau sedang bekerja di Singapura dapat bersama-sama dengan kita pada malam ini. Untuk mengesahkan cerita ini adalah cerita benar. Walau apapun saya ucapkan takziah pada Encik Razali sekeluarga kerana saya difahamkan bapanya yang sakit telah pun kembali ke rahmatullah tujuh bulan selepas peristiwa tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, merujuk pada pembangunan gulungan B40 pula, Tahap purata pendapatan bulanan telah meningkat daripada RM1,847 kepada RM2,537 Ia ini peningkatan sebanyak 17% Pencapaian ini merupakan salah satu daripada hasil NKRA Bagi mempertingkatkan taraf kehidupan isi rumah berpendapatan rendah antaranya melalui program Satu Azam. Buktinya, sejak tahun 2010 sehingga 2016, daripada lebih 300 ribu peserta program Satu Azam, syukur kepada Allah, saya berasa gembira untuk melaporkan setakat ini sahaja, seramai hampir 100 ribu peserta telah berjaya kerajaan keluarkan daripada kepompong kemiskinan. Rakyat Malaysia yang dikasihi, dari itu, seperti mana lazimnya setiap kali laporan dibentangkan, saya akan berkongsi kisah-kisah kejayaan rakyat hasil pelaksanaan program transformasi negara. Kisah pertama, marilah sama-sama kita saksikan video di skrin. Jumat. Beliau adalah seorang penjual buah-buahan di Tanjung Karang, Selangor yang mengikuti program Azam Tani. Menerusi program ini telah membolehkan beliau menaik taraf infrastruktur gerai buah-buahan miliknya selain membeli alatan baru seperti mesin pemeras tebu. Terbukti melalui program transformasi negara telah berjaya membantu peniaga kecil seperti beliau. Dan kini pendapatan Encik Jafar telah pun meningkat daripada rm ringgit kepada rm ringgit sebulan. Ternyata, Encik Mamat Jaafar bin Juman berasa sangat bersyukur dan mengucapkan terima kasih tidak terhingga kepada yang amat berhormat Perdana Menteri dan pihak kerajaan di atas bantuan yang telah diberikan. Saudara dan saudari, saya difahamkan Encik Mamat Jaafar ada bersama-sama kita pada malam ini. Jemput Encik Jaafar. Seterusnya, cerita kejayaan yang kedua tentang Encik Pedi Anak Sidong dari Kampung Patong, Tebedu, Sarawak. Beliau juga adalah pekebun yang turut menyertai program Azam Tani sejak tahun 2011. Melalui program ini, Encik Pedi Anak Sidong menjalankan projek tanaman jagung manis yang membolehkan beliau meningkatkan pendapatan bulanan sebanyak dua kali ganda. Dikabarkan atas sebab-sebab tertentu Encik Paddy anak Sidong tidak dapat hadir pada malam ini. Bagaimanapun, marilah kita ucapkan tahniah kepada anak Sarawak ini. Rakyat Malaysia yang kasih sekalian, menyongsong jendela yang lain, kita sewajarnya bersyukur kerana rakyat di negara ini menikmati kehidupan yang aman dan sentosa serta selamat secara umumnya dari unsur-unsur jenayah. Malah saya berasa gembira apabila laporan Global Peace Index 2016 oleh Institute for Economics and Peace menyebut bahawa Malaysia merupakan salah sebuah daripada 30 negara paling aman di dunia. Sebetulnya pun kalau diimbau pada peringkat awal pelaksanaan NTP, keseluruhan jenayah indeks meningkat pada kadar hampir 3% setiap tahun. Namun, melalui langkah-langkah seperti meningkatkan keselamatan sempadan menerusi penubuhan agensi keselamatan sempadan pada April 2016 dan inisiatif kopolisan modern yang berorientasikan transformasi perkhidmatan polis menerusi penggunaan teknologi. Maka dengan sukacitanya, saya melaporkan bahawa hasil daripada NKRA jenayah, indeks jenayah telah berjaya dikurangkan sebanyak 47%. Tahniah kita ucapkan pada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid sebagai menteri dalam negeri dan tentunya kepada pasukan polis diraja Malaysia dan anggota keselamatan di seluruh Malaysia yang telah berkorban siang dan malam demi tanah air tercinta. Saudara dan saudari, sememangnya lagi sejak kita meraih kemerdekaan, pembikinan dan pembangunan negara turut sama dinadikan dan dimainkan peranan penting oleh kaum wanita. Apa yang mustahak usaha untuk memperkasakan martabat kaum wanita terus menjadi komitmen kerajaan. Misalnya, sebelum pelaksanaan NTP, golongan wanita hanya memegang 7.6% keahlian di peringkat lembaga pengarah bagi syarikat awam tersenarai. Oleh demikian, kerajaan pada tahun 2011 telah mensasarkan 30% penglibatan wanita di peringkat membuat keputusan. Maka itu, program NTP ini turut merangkumi pelbagai lapisan termasuk golongan korporat. Setakat 2016 bagi sektor awam, saya berasa gembira melaporkan usaha ini telah melebihi sasaran dan mencapai tahap 35.8%. Manakala di sektor swasta pula bagi 100 syarikat awam dalam senarai teratas penglibatan wanita di peringkat lembaga pengarah mencapai 16.8% dan di peringkat pembuat keputusan pula adalah pada 26.7%. Sebagai contoh, saya ingin kongsikan bersama kabar berita untuk para wanita bahawa baru-baru ini kita menyambut baik pelantikan beberapa wanita yang kental lagi berhati wajar dalam dunia korporat iaitu pertama Datuk Mohayani Shamsudin. Yang berbahagia Datuk Mohayani merupakan wanita pertama dilantik sebagai pengusi kumpulan bank terbesar di Malaysia iaitu Maybank. Mari kita nyampaikan tahniah pada Datuk Mohaini Samsudin. Keduanya, saudara-saudari adalah yang berbahagia Datuk Dr. Nirmala Menon, seorang tokoh korporat wanita yang berpengalaman di dalam sektor insurans dan kesihatan seperti yang wajahnya dipapar skrin. Kini kerajaan telah melantik beliau sebagai ahli lembaga pengarah Kazanah Nasional Berhad. Sekalipun Datuk Dr. Nirmala Menon tidak dapat bersama-sama dengan kita pada malam ini, marilah kita menyampaikan ucapan tahniah kepada beliau. Saudara dan saudari, yang ketiga Suka saya memperkenalkan Puan Nur Fadilah Muhammad Ali yang telah dilantik ke jawatan Ketua Pegawai Kewangan Kumpulan Telekom Malaysia. Untuk pengetahuan para hadirin, Puan Fadilah Muhammad Ali merupakan wanita pertama sebagai Group Chief Financial Officer Telekom Malaysia. Sememangnya, so seperti naya, seperti mana yang sering saya nyatakan, bahawa wanita sudah jadi anggap oleh kerajaan sebagai rakan kongsi kepada pembangunan dan kemajuan negara. Jadinya demi mengangkat semangat dan memperkasa wanita Malaysia, marilah kita beri tepukan yang gemuruh pada kaum wanita di seluruh negara. Rakyat Malaysia yang dikasih sekalian. Sebetulnya pendidikan merupakan satu bidang penting modal insan untuk menjamin kecerahan masa depan rakyat dan negara. Makanya melalui hasil usaha yang digembleng oleh NKRA Pendidikan, enrollment prasekolah kebangsaan telah meningkat daripada 67% pada tahun 2009 kepada 85.6% pada tahun 2016. Insya-Allah saya bagi pihak kerajaan yakin dan percaya jika inisiatif-inisiatif Bundi ini diteruskan hari demi hari kita akan menghampiri tahap 100% enrollment prasekolah kebangsaan menjelang tahun 2020 insya-Allah. Bahkan Menurut laporan Climbing the Ladder Socioeconomic Mobility in Malaysia oleh Kazana Research Institute, menunjukkan bahawa faktor mobiliti sosial paling berkesan adalah melalui akses kepada pendidikan dan kemahiran. Selanjutnya pula dalam memertabatkan Malaysia sebagai hub pendidikan antarabangsa bertahap global sebagai contoh. Edu City, Iskandar di Johor telah menempatkan institusi pendidikan terkemuka antaranya University of Reading, Marlborough College, Newcastle University of Medicine Malaysia dan University of Southampton. Malah setakat 2016 saja kita telah merekodkan enrolment melebihi 170,000 pelajar antarabangsa. Insya-Allah menjelang tahun 2020 nanti, kita menjangkakan enrolment pelajar antarabangsa akan mencecah jumlah lebih 200 ribu pelajar. Rakyat Malaysia yang kasihi, kisah kejayaan seterusnya yang ingin saya kongsikan adalah tentang bidang ekonomi utama negara di sektor kelapa sawit. Baru minggu lepas, kita dan saya telah meresmi dan meraihkan Ulang tahun 100 kejayaan industri sawit negara. Berhubung laporan malam ini, mari sama-sama kita saksikan cerita kejayaan yang seterusnya. Kisah kedua ini adalah kisah kilang milik Encik Cheng Yin Tiong. Beliau telah membina kerjayanya dalam sektor minyak kelapa sawit sejak tahun 1972. Manakala pada tahun 2016, melalui NKEA Minyak Sawit dan Getah Syarikat beliau telah menerima geran sebanyak 12.5 juta ringgit dari Lembaga Minyak Sawit Malaysia. Hasil daripada pemberian geran tersebut bakal membuka peluang dan mengembangkan perniagaan beliau jauh ke Amerika Syarikat, Eropah dan Jepun. Sesungguhnya, Encik Cheng Ying Tiong berasa bertuah di atas bantuan geran ini. Tahniah kita ucapkan kepada Encik Cheng Ying Tiong. Saya difahamkan Encik Cheng Yin Tiong turut hadir bersama-sama dengan kita pada malam ini. Beri tepukan pada beliau. <tuk> Saudara dan saudari, sesungguhnya lagi Malaysia ini negara yang kaya dengan kazanah alam, kepelbagaian budaya dan warisan kemajmukan masyarakat dan bangsa menjadi tarikan orang luar untuk datang melancong. Pada tahun 2016, industri pelancongan mencatatkan kehadiran 26.7 juta pelancong berbanding 25.7 juta pelancong pada tahun 2015 dengan perolehan pelancongan meningkat daripada 69 bilion ringgit pada tahun 2015 kepada 82 bilion ringgit pada tahun 2016 sebagai contoh melalui pengenalan kemasukan tanpa visa dan e-visa telah berjaya memacu peningkatan ketibaan pelancong dari negara China dari 1.1 juta pada tahun 2010 kepada 2.1 juta pada tahun 2016. Insya-Allah dengan hubungan akrab antara Malaysia dan negara China, kita telah mensasarkan 3 juta pelancong dari negara tembok besar ini pada tahun 2017. Bahkan apa yang lebih membanggakan kita lagi apabila Malaysia telah diiktiraf sebagai Asia's leading destination selama dua tahun berturut-turut di World Travel Award 2015 dan 2016. Rakyat Malaysia yang dikasihi berkaitan NKEA kesehatan pula. Satu lagi cerita kejayaan yang ingin kita papar dan kongsikan pada malam ini adalah kisah Encik Saravanan Govindasamy. Saudara dan saudari, Encik Saravanan Govindasamy adalah seorang usahawan dalam bidang pharmaceutical, bidang ekonomi utama negara dalam sektor penjagaan kesihatan. Pada tahun 2005, Encik Saravanan telah menubuhkan syarikat Biocare Manufacturing Siam Berhad, yakni sebuah syarikat pemasaran dan pengedaran pharmaceutical. Kilang ini merupakan kilang pembuatan metered dose inhaler untuk pesakit-pesakit asma. Ia adalah yang pertama sepertinya di Malaysia. Kilang tersebut telah siap pada tahun 2016 dengan pelaburan sebanyak 26 juta ringgit dan mampu membuka peluang pekerjaan dalam pelbagai jawatan berkemahiran kepada rakyat Malaysia. Kita ucapkan kepada Encik Saravanan, Syabas dan Maju Jaya. Saravanan ada bersama-sama kita pada malam ini. Marilah kita beri ucapan Syabas kepada beliau. Rakyat Malaysia yang dikasih sekalian, seterusnya lagi memastikan Malaysia terus menjadi sebuah negara yang makmur lagi berjaya. Kita perlu menggiatkan usaha dalam merancakkan aktiviti-aktiviti ekonomi antaranya untuk memacu lebih banyak penyertaan swasta dalam ekonomi negara melalui NTP. Suka cita saya melaporkan aktiviti pelaburan sektor swasta telah meningkat daripada 55% pada tahun 2010 kepada 67% pada tahun 2016. Ini membuktikan keyakinan para pelabur semakin kokoh terhadap iklim ekonomi Malaysia yang kondusif dan dasar-dasar kerajaan yang pro peniagaan. NTP juga saudara-saudari turut menyumbang kepada daya tarikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan asing. Buktinya, Jumlah pelaburan langsung asing telah meningkat daripada hanya 5.1 bilion ringgit pada tahun 2009 dan kini melonjak kepada 41 bilion ringgit pada tahun 2016. Jumlah ini tidak termasuk potensi pelaburan baru yang bakal kita terima menerusi 14 MOU perniagaan bersama negara China yang bernilai 144 bilion ringgit. Ini semua adalah hasil daripada persahabatan kita dengan China yang mendatangkan untung kepada kedua-dua buah negara. Rakyat Malaysia yang dikasih sekalian, selanjutnya usaha gigih dan keras kerajaan tidak terhenti di situ sahaja. Pembukaan tirai tahun 2017 telah diserikan lagi dengan pelaburan oleh Saudi Aramco yang bernilai 31 bilion ringgit kepada kompleks bersepadu pengerang di Johor. Sesungguhnya ini merupakan pelaburan asing tunggal terbesar yang pernah berlaku dalam sejarah Malaysia setakat hari ini. Seiring dengan itu Selain Malaysia dijadikan role model di kalangan negara Islam, Raja Salman Abdul Aziz Al Saud turut memuji negara ini yang mengamalkan wasatiyah atau kesederhanaan dengan begitu berjaya sekali. Terkini pula, baru pagi tadi saya pulang dari menghadiri sidang kemuncak negara-negara Arab Islam dan Amerika Syarikat. Pada sidang tersebut, kita berbesar hati Apabila Malaysia mendapat kepercayaan dalam usaha antarabangsa memerangi keganasan apabila diminta memainkan peranan penting dalam kerjasama membabitkan negara-negara Islam dan Amerika Syarikat. Ini merupakan satu pengiktirafan bukan sahaja daripada Arab Saudi tetapi juga dari negara serata dunia terhadap peranan aktif Malaysia menangani keganasan pada peringkat global. Tidak terhenti di situ, hasil kunjangan resmi saya dan rombongan kerajaan ke India baru-baru ini, kita telah berjaya membawa pulang potensi nilai pelaburan sebanyak 158.4 bilion ringgit menerusi 31 MOU perniagaan. Rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian, NTP juga turut menetapkan sasaran 100 multinational corporation atau MNC baru untuk beroperasi di Kuala Lumpur sebagai pusat operasi serantau mereka menjelang tahun 2020. Sehingga tahun 2016, Invest Kuala Lumpur telah berjaya membawa masuk sejumlah 64 MNC ke tanah air kita. Menusi inisiatif ini, anak watan kita turut dapat menimba pengalaman berharga antaranya ialah saudari Aniza Soh dari Tawau Sabah yang bekerja dengan Schlumberger iaitu sebuah syarikat perkhidmatan medan minyak yang terbesar di dunia untuk ini marilah kita saksikan cerita beliau I was a Petronas scholarship um, in University Technology Petronas. I was fully sponsored for five years of my education. And the opportunity to come back with the returning expert program in 2012, I had the opportunity to be transferred to Brazil. So, so it was a very interesting experience, trying to understand bits and pieces of what's going on. Of course, it is a sense of achievement as well, being the only Malaysian in the crew, coming from a small town where I, where I grew up, to being someone in the engineering field, which is mainly dominated. So by the opportunity male. to come so back and serve uh, Malaysia. So the opportunity to come back and serve Malaysia was actually an opportunity to give back to the country. What they have given me in the first place is something that I've looked forward to for my entire career. So this is a good opportunity and time to actually do it. Nampaknya saudara dan saudari sungguh berinspirasi kisah saudari Aniza tadi. Seperti yang kita dengar tadi, apa yang menyentuh hati kita semua adalah tekad beliau untuk terus memberikan sumbangan kepada kepada tanah air Malaysia yang telah memberi peluang kerjaya yang amat bernilai semangat patriotik gadis dari Tawau Sabah ini perlu dicontohi dan marilah kita memberi tepukan gemuruh kepada saudari Anizah Soh menjengah masa depan negara Kini seluruh dunia berada di ambang Fourth Industrial Revolution yang datang dengan kombinasi pelbagai bentuk ejen perubahan seperti teknologi maklumat dan internet, robotik, teknologi nano, task automation serta percetakan 3D. Laporan oleh World Economic Forum menjangkakan revolusi ini akan memberi kesan yang sangat signifikan kepada pasaran buruh dan pekerjaan antaranya peluang pekerjaan baru menerusi digital ekonomi yang dianggap sebagai the industry of the future. Melalui pelancaran DFTZ pada 23 Mac lalu yang menjadikan Malaysia sebagai hub ekonomi digital pertama di dunia di luar negara China. Insya-Allah melalui inisiatif seperti ini kerajaan menjangkakan ekonomi digital mampu mewujudkan 60,000 peluang pekerjaan berpendapatan tinggi baru, sekaligus berupaya menyumbang lebih 20% penghasilan kepada KDNK negara. Tambahan lagi, bermula 1 Oktober tahun ini, sebanyak 1,500 PKS Malaysia yang layak akan disenaraikan di platform e-dagang alibaba.com untuk menembusi pasaran negara China. InsyaAllah di FTZ ini menerusi inisiatif Kuala Lumpur Internet City akan dimajukan di bandar Malaysia sebagai hub e-commerce yang terhebat lagi terunggul di dunia. Saudara-saudari, selanjutnya melalui pelan tindakan produktiviti Malaysia yang baru saja dilancarkan 8 Mei lalu telah menetapkan sasaran pertumbuhan minima produktiviti buruh kepada 3.7% setiap tahun menjelang tahun 2020. Selain itu, kerajaan mau meningkatkan pekerja mahir dalam pasaran buruh daripada 28% pada tahun 2015 kepada 35%. Saudara dan saudari, di samping itu, pada bulan April lalu, kita telah melakarkan sejarah baru apabila saya melancarkan dasar transformasi kesejahteraan Bumi Putera setelah DEB 45 tahun berlalu. Jadinya bertolak daripada itu, kini sebarang dasar yang melibatkan Bumi Putera tidak boleh menjadi satu program yang bersifat tersendiri, terasing atau stand alone. Artinya dasar transformasi kesejahteraan Bumi Putera sewajibnya bersifat terangkum yakni all encompassing merentasi setiap daripada tiang-tiang utama yang menjunjung dasar transformasi nasional. Saudara dan saudari di sisi lain pula pada bulan lepas juga saya bagi pihak kerajaan telah melancarkan pelan tindakan masyarakat India Malaysia atau MIB menjadi satu kenyataan atau dalam bahasa Tamilnya disebut nijam dengan MIB yang inklusif ini kepada masyarakat India khususnya mereka dapat menyatakan the future also belongs to us atau dalam bahasa Tamil juga nale namade nale namade rakyat Malaysia yang dikasih sekalian. Selanjutnya, kerajaan juga akan terus berusaha gigih dalam meningkatkan nilaian ekonomi dan dagangan semasa negara kepada 1.3 trilion ringgit kepada 2 trilion ringgit menjelang tahun 2025. Atas segalanya, saya bersama-sama dengan Yang Amat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Timbalan dan Menteri beserta barisan jemaah menteri dan pejabat-pejabat awam demi rakyat Malaysia seluruhnya kita akan terus berjuang memakmurkan negara menuju TN 50 nanti seraya menjulang Malaysia kepada kedudukan negara 20 termaju di dunia kelak insya-Allah Rakyat Malaysia yang dikasihi Sebagai kesimpulan, jelasnya para cendekiawan dan ahli sejarawan dahulu kata sejak dari zaman berzaman menyebut bahawa sesuatu kejayaan itu tidak akan terjerma dengan sendirinya. As the saying goes, Rome was not built in a day. Jadinya untuk menempa sesebuah kejayaan, ia menuntut pada usaha dan sokongan padu daripada segenap rakyat untuk sama-sama bahu membahu, ganding berganding, seiring dan sejalan, senada dan seirama rakyat dan kerajaan demi mensejahterakan Malaysia. Sejak enam dekad, Sejak enam dekad indeed indeed between two roads diverge in a wood we have taken the one less travelled by and that has made all the difference and it is now paying off also to us kepada kerajaan failure is not an option sekali lagi sekali lagi kita melangkah ke hadapan kita tidak akan berpatah pulang dan berbalik haluan sebaliknya kita hanya ada satu pilihan saja untuk terus mara terus berjaya dan terus mencapai kemenangan kata orang biar taufan datang melanda walau badai menggunung tiba Raja akan tetap marah. No retreat, no surrender. Takkan undur, takkan mengalah. Akhir sekali, mari laungkan bersama-sama saya dengan penuh gemuruh. Negaraku, negaraku, negaraku. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.